Hello, what is up guys? It's me, Fazifink. And hari ni, kita akan kembalilah untuk solo boss. Last time, aku dah pernah buat guna Yoimiya and Hu Tao. So, this time, kita akan solo boss bersama Jin lah pula. Sebab yang macam korang tahu, aku punya Jin pun aku dah triple crown. So, yeah, mestilah aku nak showcase dia, right? Look at my Jin. Dia memang dah ready daripada dulu lagi untuk solo boss. Cuma aku je terlambat sikit untuk buat konten ni. Tapi kali ni, maybe aku akan fight Childer, Storm Terror and Sinora. Tapi si Nora tu macam agak impossible. Tapi tak apa, kita akan try je. Kot-kot boleh menang. Marilah kita. Tapi sebelum kita start, aku akan tunjuk aku punya build Jin lah dulu. Ni dah level 90 max macam biasa. Friendship pun dah level 10. And weapon aku still guna dia punya prototype Rancor ni. Maybe aku dah cakap banyak kali tapi memang dah lama jugalah aku menanti untuk dapatkan Jade Kata ataupun Aquila Favonia untuk Jin ni. Memang perlukan kesabaran yang tinggi ya. For artifacts, aku pun ada tukar sikit tapi aku still guna bonus set yang untuk Gladiators and Very Decent lah. Untuk dia punya artifacts yang Gladiators ni aku tak tukar daripada dulu sebab crit damage dia 21%. Memang agak susah nak dapat ni. So ini agak luck lah juga walaupun maybe tak berapa luck. Aku tengok ada orang dapat 30%, 40% lagi memang kau-kau dia punya luck lah. Tapi ni pun dah cukup bagus dah bagi aku. And untuk dia punya feathers, still the same, aku tak tukar apa-apa sebab dia punya crit damage and crit rate. Walaupun crit damage dia tak berapa tinggi tapi boleh lah kan. And sense ni aku tukar baru, aku guna VV ataupun Very Decent Venere lah nama panjang dia. Ni pun aku baru dapat sebenarnya. So aku dapat attack percent dekat main stats and dia punya substats ada crit damage. Aku cari itu je sebenarnya, tapi kalau ada crit rate lagi mantap lah. And dia punya crit damage pun aku dapat sampai 17.9%. Boleh lah, not that bad lah. Then dia punya goblet ni pun aku tukar physical damage bonus. And kalau korang nampak dia punya substats pun ada crit damage 19.4%. So ni pun agak tinggi lah. Tapi look at that, defend dia memang tinggi. Attack percent dia tak naik pun. Defend je yang naik, siap betul. And last dia punya crown ataupun circlet still the same Gladiators. Crit damage and substats dia crit rate ada. So yeah, pada aku ni boleh tahan perfect lah juga. And yeah, attributes dia crit rate aku tak tinggi, 20% je, 21.3 lah. And crit damage dia boleh tahan lah 182 kan. That's why lah aku nak Jade Cutter. So kalau ada Jade Cutter memang dah boleh cover aku punya crit rate. Tapi kalau aku dapat Aquila pun dia physical damage right. So maybe kalau aku dapat Aquila, aku akan tukar dekat artifacts lah. And then cons, C kosong sampai sekarang. Susah tu nak dapat dia punya cons, siap betul. And talents, ya, triple crown lah, 10-10-10. And that's it. Itulah saya punya build untuk Jin. And now marilah kita fight Sinora. Aku pun dah dekat depan dia punya castle ni. So yeah, mari kita. Last Sinora. Hey yo, lama aku tak fight dia ni. Sebab macam tak ada kegunaan sangat dia punya apa, dia punya artifacts lebih kurang gitu. Aku harap aku boleh menang. Please, jangan kecewakan aku. Aku pun tak ada guna apa nama dia, food buff. Yep, aku tak ada guna food buff. Just fight clean je. Okay, aku dah beku. Rehat jap. Panaskan badan di sini. Kau sabar jap Sinora, kau sabar jap. Pom. Maybe kalau aku memang biasa fight ada Zhongli kan. So yeah, tak perlu nak takut kena tank. Dia boleh cover semuanya. Oh, okay, aku dah mati sebenarnya. Oh, panaskan badan. Come on, come on, come on, come on, come on. Nice baby. Okay, kita berpindah. Kita berpindah di sini. Come on Sinora, come here. Kang tu Jin, takut ke apa? Alamak, kena juga. Kenapa dia tak nak datang sih? Selalu dia teleport. Nice. Oh. Okay, dia dah, dia tak takut, dia dah kecut. So now aku just kena ambil butterfly. Mana butterfly tu? Tak ada spawn ke? Oh, tu dia. Come here. Okay, pump. Mana lagi? Oh, tu dia. Tapi masalahnya cepat beku tau. Tu yang aku geram sikit. Look at that. Come on, nice. Okay, aku rasa aku terpaksa makan food sekarang ni. Just for backup lah, aku memang takut perkara-perkara buruk yang berlaku. So, pam, nice. Okay, time ni dah memang agak payah sikit. Skip dia punya animation, buang masa. Come on Sinora, come on Sinora.
Hope benda yang memang dia akan lakukan ialah benda tu. Woo. Lalu chillu. Yes. Tak boleh. You cannot hit me. Bagaimana? Oh. Ya Allah kau ni, geram betul aku. Shish. Okay, heal time. Betul-betul panas ni. Shish. Papa cepat panas si. Siut betul. Tak kena sebenarnya. Okay, heal time. Come on Jin. Come on Jin, you can do this Jin. Lambat dia nak buat apa tu? No, jadi lagi tornado kau. Oh, no. Aku mistake, serious. Alright, here we go again. Lawan dengan Signora. Tadi kita mati sebab mistake aku sebenarnya. So yeah, tak apalah. This time kita buat betul-betul. No more die. Come on Jin, you can do this Jin. Signora ni easy Jin. Let's go. Bantai dia lagi. Alamak. Aku paling benci kalau dia dah naik jadi tornado tu. Benda yang paling aku benci lah, serious. That's dangerous. Nice. Come on. Separuh lagi nyawa dia. Let's go Jin. Sikit lagi Jin. Sinilah Signora, come here lah. Wow. Itu memang tak chill. Nice. No. How is that possible? Aku rasa aku mati lagi kot. Oh, sikit lagi dia punya ni. Heal please. Nice, heal. Aku nak makan food tapi Jin dah full. Damn, banyak sangat food aku makan. Nice baby. Sikit lagi. Come on. Ya Allah, bagilah aku crit. Please. Allah Akbar. Okay, Signora, munculkan diri anda. Okay, die now. But Jin, you did a great job. Alright, Childer. Signora dah mampus tadi. Now it's your time, eh. It's your time and it's your turn today. Oh, chill. Come on, Jin. Pam, nice. Okay, dia dah ni. Dia dah sakit. Matikan dia. Come on. Yes. Lagi. Alamak. Apa? Oopsie. Nasib yang tu dia tak ada damage. Boom. Come on. Transform. Alright. Dia dah transform. Bantai dia. Yeah. Oh no. Okay. Fine, Childer. Fine. Allah Akbar. Jangan risau. Janji aku ada dalam circle ni, aku still selamat. Oop. Haha, tak kena. Yes, nice. Aku suka dia dah jadi macam ni. Bam. Easy, baby. Aku dah cakap, Jin aku ni memang semua benda dia boleh. Look at this. Dia lawan Childer ni easy je, boy. Pom. Alamak. Nice. Oop. Sikit lagi, come on. Alamak, stamina dah habis. Yes,
mantap. Pam. Ha. Jin, man. Jin. Look at that. Nice. Alright, last. Kita akan fight dengan Storm Terror. Tadi pun aku fight Shelder, aku tak ada consume food untuk tambah health. So, tu satu achievement untuk diri aku. Nice. This time, kita tak sure. Boleh tak boleh? Tak ada consume food. Oh. Alright. Pam. Lepas tu dia akan sembuh. Yap, dia dah sembuh. Tak kena sebenarnya. Mana kau punya ni? Okay. Jangan sampai dia datang sini. Nice. Sian Storm Terror. Dia akan mati dengan mudah di tangan Jin. Come on. Yes. Aku nak heal ke tak eh? Tak ya. Next baru aku try buka heal. Ni chill lu, lag lu. Macam biasa, kena move platform. Kita gerak lu. And yeah. Oh, terus ke sini eh. Nice. First time aku nampak develin macam tu. Alamak. Lalu. Come on. Yep. Yes. Please lah terus mati. Harap lah. Yeah. Pump. Okay. Wait a minute. Pump. And now open up. Alamak. Tak dapat 20 kiss. Sheesh. Tapi tak apa. Aku harap dia mati terus. No. Sikit je lagi. Last minute lah baru dia nak bagi aku crit. Damn. Tadi time apa? Time buka burst pun dia tak bagi. Siap betul. Alright. This time lah. Kau memang akan mati terus lah, ya. Chance Storm Terror. Alright. Bye-bye Storm Terror. Pam. One more shot. Pam. Okay tak. One more. Two more. Three more. Yeah. Nice. So ni aku rasa aku belum claim. Yep. So kita claim lah. Please dapat yang nice. Okay sampah. And that's it. Kita dah berjaya fight Signora, Shelder and Develin. Easy. Bantai diorang semua ni memang easy guna Jin. Aku rasa macam lagi easy guna Jin daripada aku guna Hu Tao and Yoimiya hari tu. So yeah, my Jin memang tak pernah mengecewakan. Untuk version 2.3 patch tu pun dah nak keluar lah. Lagi 5-6 jam dah nak keluar. Tapi agak kesian jugalah dekat itu tu. Sebab aku tengok sekarang ni memang ramai nak skip dia. Maybe sebab orang dah tahu Shenhei nak keluar. And Ayato pun akan keluar nanti. So that's why lah. Anyway, itu je lah untuk video kita hari ni. Aku harap korang enjoy. And kalau korang semua enjoy, janganlah lupa untuk like and subscribe sekali. And bagi sesiapa yang belum join aku punya membership, join lah sekarang. Become Fazeners today. Thank you guys for watching. And I'll see you guys on the next video. See ya.